Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, saya Mahdi Abdullah, Produk Konsultan Syarikat BIN Impact Networks Sdn Bhd. Bersama saya pada hari ini Cik Abu daripada Perlis, Langkawi. Daripada Langkawi. Okey, beliau akan kongsikan kepada kita semua satu testimoni selepas beliau mengamalkan MD7 and D-Dot. Silakan Cik Abu kongsikan kepada kita semua apakah kesan selepas penggunaan MD7 and D-Dot pada kesihatan Abang Abu. Silakan. Assalamualaikum. Saya diperkenalkan MD7 ni dalam semasa satu bulan yang lepas saya mengalami menderita sakit tulang belakang akibat jatuh. Tulang belakang saya L1 telah kompres, jadi menyebabkan saya menderita sakit tulang belakang dan saraf selama 6 tahun. Jadi bila diperkenalkan dengan MD7 ni, saya hanya makan 4 sachet dan tanpa dijangka semua masalah yang saya hilang terus. Dan mulai daripada itu saya mula mengedar produk MD7. Okay, sekian itu saja perkongsian daripada kita. Okay, kita sama-sama doakan agar Abang Abu diberikan kesempatan mutlak oleh Allah SWT dengan asbab and tidak. Sekian daripada saya, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.